tuli ke? Mujak berapa kat mana tu? Bibi! Ah, ya tuan, bibi baru dengar. Tuan, ya bibi mari dah tuan. Alah! Ah, tuan! Ada apa tuan? Oh, bibi. Bibi dia buat kerja ni, ampun. Ampun tuanku beribu-ribu ampun. Eh, bibi. Ha? Ya. Awak duduk kat bawah ni tinggi pada saya. Turun. Ah, tak boleh. Tak boleh. Ah, maaf, ampunlah, maaf tuan. Tuan ada apa tuan? Awak pergi buat sambal. Saya nak makan nasi. Sama apa? Sama lada. Sama apa? Sama lada. Sama apa? Sama cili. Sama cili. Anak siapa ni tuan? Tak tahulah. Sama. Sama belacan. Saya cakap sama lada, sama lada. Saya tak makanlah belacan. Gana awak tak makan belacan. Aku busuklah. Amok awak jadi kurat. Ya, maaflah tuan. Lada kutik. Kutik. Lada kutik kau beli. Alah, dekat kampung tu kat mana kalau lada? Awak ni kurang-kurang ya. Kutik lada. Ya. Di kebong. Ya, anak kerang. Mari kutik lada renyak tu. Okey. Alahlah. Raja korane se pyar ho gaya, pehli nazar mein pehla pyar ho gaya, dil ke kal gono payal huwe, teri nazar dil ko pyar ho gaya, raja korane se pyar ho gaya. Bon. Pon-pon! Kereta api! Hey, bibi ni, mau pergi kat mana? Pergi kutik lada ke? Pergi tanam lada? Tuan! Hei, tuan! Jangan bunuh diri, Allah! Bibi pergi cari lada ni, boleh dah. Gigi peluang aku tercabut, tuan. Jangan turun-turun dulu, Allah. Bibi sayang ke tuan. Tuan turun. Okey. Ha? Ambil nasi. Aku lapar nak makan atas pokok ni. Dah tak boleh, tuan. Kena turun. Aku ayak pergi. Kenapa tuan naik pokok kayu? Aku lapar ni. Lepas tu? Aku pojak pokok kayu nak cari buah-buahan. Pergi. Ah, Bibi pergi. Sama lada, sama lada. Ya. Turun tuan, jangan bunuh diri. Oi! Ha? Tolong aku ni, aku nak turun tak boleh. Ha? Awak cari benda-benda apa mai tak kat sini, aku nak turun. Naik boleh, turun tak. Okey, aku cakap. Mari dah tuan. Tuan turun. Turun tuan. Kayak aku dah lekat. Ha? Aku lekat. Turun tuan. Tangga tak boleh aku. Turun. Turun macam mana ni? Turun tuan, tak apa saya pergi tangga ni. Alio tertitik. Alio titik masuk dalam sambal. Ha, buang tak nampak. Tak apa. Hei, Bibi. Huh? Lambat lagi kau nak siap. Kenapa awak tumbuk sambal pekat sangat? Kena banyaklah. Nanti makan je.
apa? Oh, bibi tak pandai. Juga ada kan? Pergi. Aku boleh pergi. Pergi. Jahanan. Pergi.